Di Terengganu, jumlah penduduk terjejas banjir yang berada di PPS juga berkurangan kepada 659 orang daripada 153 keluarga berbanding 805 orang daripada 188 keluarga setakat 8 pagi tadi. Kesemua mereka ditempatkan di dua pusat pemindahan, masing-masing sebuah di Marang menempatkan seramai 22 orang dan Kuala Nerus seramai 647 orang. Pengarah APM Terengganu, Lieutenant Colonel PA Cik Adam Abdul Rahman berkata, penurunan jumlah penduduk terjejas banjir dijangka terus berlaku berikutan ramalan cuaca baik sepanjang hari ini. Sementara itu, masih terdapat sebuah PPS dibuka di Perak menempatkan seramai 12 orang, iaitu di Pusat Pemindahan Surau, Kampung Sungai Muda, Mualim, Perak.